Okey, seperti biasa, sebelum kita membuka kotak, jom kita baca dua komen daripada anda, okey? Yang pertamanya daripada Arezim. Dia kata dia, "What the heck sia, korang ni entertaining gila, Melayu memang fasih. Asal dari mana ya? Gempak lah guys, thumbs up, bontot bayi." Okey. Saya berasal dari KL, Kuala Lumpur, Malaysia. Okey, komen kedua daripada IZVN Music. Kata dia, "Thank you Jason, nanti nak dengar you try nyanyi lagu Melayu sambil unboxing. Boleh?" Bila larut malam, suasana sepi. Okey, gadget kita hari ini Apple Watch Series 4. Jam tangan yang paling baru daripada Apple. Dan variasi yang kita ada ni, variasi Nike Plus. Okey, selain daripada itu, kita ada satu lagi. Ini dia, tali jam tangan Apple Watch Series 4 yang terbaru juga. Kita bukakan nanti, okey. Di depannya, wah cantik, design hitam. Di belakang pula ada gambar kecil Apple Watch ni dengan nama dia Series 4 Space Grey Aluminium Case. Yang saiz saya dapat ni 44mm, saiz yang terbesar. Okey, sebab diorang ada dua saiz, 40mm dengan 44mm. Okey, cara untuk membuka kotak benda ni sudah lain daripada tahun lepas sebab mereka, orang Apple ni, dia telah letakkan dua telinga di sini. Ini dia. Buka kotak Apple Watch Series 4. Wih. Di dalam package yang tadi tu ada lagi kotak yang sebenar di dalam. Dengan kertas ni, kertas cardboard ni, nampak ada gambar-gambar Apple Watch ni yang cantik. Di bawah kotak ni ada juga lagi kotak yang kecil. Ini pula tali jam tangan Apple Watch Nike Plus. Okey, kata dia Nike Sports Band, Space Black Stainless Steel Pin. Okey, jom. Nampak? Okey, benda ni manual code, tak nak. Okey, kita lihat di dalamnya ada gambar. Macam mana nak pakai Apple Watch Band ini. Tali lembut getah ini, okey, saya letakkan di sebelah dulu sebab sekarang benda yang paling penting kita lihatkan Apple Watch. Kotak pun best. Packaging Apple untuk Apple Watch ini tidak pernah menghampakan. Betul tak? Betul tak? Letak dalam komen di bawah. Dalam dia ada apa? Kotak panjang dalamnya ada lagi manual-manual yang bergambar cantik. Okey, kita letak di sebelah dulu. Ini pula pin adapter charging ni. Boleh melipat-lipat ni macam Transformers. Kabel charging wireless ini, okey. Wireless maksudnya benda ni you tak payah cocokkan ke dalam Apple Watch anda. You cuma letak Apple Watch anda di atas sini sahaja dan ia akan mengecas. Tibalah masanya untuk kita melihat benda yang paling penting untuk episod ini. Ini dia. Yang ada di dalam saku yang lembut. Boleh disentuhkan dengan muka. Saku ni memang ketat. Okey, ini dia. Sudah pun diaktifkan. Ada logo Apple di sini. Okey, ini dia. Sekarang masanya untuk saya padankan Apple Watch ini dengan iPhone XS Max. Okey, Apple Watch sudah pun dipadankan. Mari kita lihat, okey, interface dia bersama-sama. Ini dia muka jam tangan Nike Plus. Okey, untuk makluman anda, okey, Series 4 ini skrin dia adalah 30% lebih besar daripada series ketiga dan sebelum ini. Dia punya bezel sudah pun dikurangkan. Nampak tak bezel dia sampai ke tepi dah. Okey, di belakang pula desain kaca yang cantik ini sebenarnya seramik, okey. Dan di sekeliling pengesan denyutan jantung ini adalah dua elektrod yang boleh membantu proses Apple Watch ini untuk mengesan denyutan jantung kita orang semasa dipakaikan di tangan. Okey, jom kita lihat muka-muka jam tangan yang baru di Apple Watch Series 4. Okey, ini dia Apple Watch Nike. Ini pula nama dia Infograph Modular. Muka jam tangan ini nama dia Infograph, yang paling popular untuk Series 4 sebab benda ni kita boleh letakkan 8 komplikasi tau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 8. Dan sekiranya anda ingin menukar komplikasi di muka jam ini, senang saja.
3D touch. Lepas tu tekan customize. Lepas tu anda boleh tukarkan apa yang anda nak di selekor-selekor atau bucu-bucu dan juga komplikasi yang ada di tengah-tengah muka ni, okey. Apple Watch Series 4 ini juga boleh mengesan sama ada anda terjatuh. Sekiranya anda terjatuh, benda ni akan tanya kamu, "Encik, you okay ke?" Wah, lihat. Animasi yang terbaru. Sebenarnya muka-muka jam tangan ini anda boleh juga pilih di app Apple Watch yang ada di dalam iPhone anda. Face Gallery, dan anda akan nampakkan semua muka jam tangan anda di sini. Okey, satu lagi yang saya nak bagi tahu, digital crown di sebelah sini sudah pun diletakkan dengan maklum balas haptik. Maksudnya sekiranya anda memutar benda ni, anda akan rasa ada goyang-goyang sikit, vibrate sikit, okey. Seperti yang anda lihat di sini, lubang speaker sudah pun dibesarkan. Suara Siri ataupun muzik ataupun apa-apa bunyi audio sudah pun diperkuatkan. Okey, itu saja ulasan ringkas Apple Watch Series 4 ini. Sebab ini cuma video buka kotak saja. Okey, benda ni harga dia bermula daripada 1749. Ini dia kotak tali Apple Watch yang terbaru. Jom kita lihat design dia pula. Tali Storm Grey. Inilah rupa tali Apple Watch Nike Plus Sports Loop yang terbaru, okey. Itu saja buka kotak Apple Watch Series 4. Sekiranya anda suka video ini, sila langgan ataupun subscribe ke channel ini, dan jangan lupa untuk share atau kongsikan video ini kepada kawan-kawan anda, okey. Jangan lupa untuk tinggalkan komen. Saya akan baca dalam video yang seterusnya. Itu saja, jangan lupa untuk ikuti saya di Instagram. Komenlah sikit kat gambar I tu, okey. Itu saja, jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.